Tengok ni air daripada exhaust. Ni banjir, ni banjir. Semalam banjir. 7 hari bulan 3, 22. Dekat Sungai Baru. Pucung. Nah, tu. Oi. Nampak ikut air aja pada. Tapi kalau dah macam ni Abang Musa, biasa minyak hitam pun kena tukar. Dia dah masuk dekat konrod dia. Walaupun minyak hitam nampak cantik kat sini, tapi dekat dalam ni ada air. Betul lah. Okey. Kalau kering okey, kalau waktu hujan kita redah kan. Hujan jalan-jalan. Tu batakung lah. Alah. Penuh air. Oh, tu dia. Penuh air. Nampak. Anak ikan pun berenang-renang. Eh, letak ikan kapi, letak ikan kapi. Okey, ni kita kena buka ni. Confirm tak hidup kalau start ni. Itu. Tapi mungkinlah itu hari pun simptom dia ni. Mungkin ada air lagi sikit-sikit apa kan. Kena carburetor kena buka ni, carburetor kena buka. Tak buka, tak buka. Kablak kena tambah lain. Dia kata kalau semput. Ya, kita buka ni lah. Oh, ni semalam gara-gara kat kasar ni, main kat kasar ni. Motor ni main kat kasar semalam. Kasar banjir. Game-game kecil ni aku dah tak turun dah, Lek. Turun. Habis pula memori dia.